hujan lah nak gunung kat aku. Gunung yang biasa macam nak gunung. Tapi nak gunung pancik ni. Pancik. Macam mana Abang Mat boleh di sebelah sana? Macam mana Abang Mat boleh di sebelah? Kecil lah, jam 11 kecil lah. Kalau dia sahabat hati, kita bagi dalam 13-14 je. Kau mahal, ini kita bagi dalam 19 je. Tak sahaja. Sebenarnya 19. Okey, RM20. Tapi okey lah, dah murah sikit kan. Dulu tak dapat. Cuma 30, 28. Patutnya kan. Tanpa tandingan bang. Tak pernah.
Bapak bapak 30 ke sebelah. Tadi saya galak apa aja. Yalah, kita galak. Oh, ada dalam 37, 35. Oh, yang view panjang oh. Lepas jam ni. 8-12 ni. Lepas jam ni.